Bahan yang perlu disediakan ialah bekas silinder, pen dan gunting, pembaris dan pita pelekat, kertas surih dan juga aluminium foil. Pertama sekali, kita ukur bekas silinder sebanyak 3 inci dari bahagian bawah dan gunting. Lubangkan bahagian bawah silinder menggunakan jarum. Gunting kertas surih mengikut bulatan tadi. Letakkan pada penutup dan tutup. Sambungkan dua bekas silinder tadi menggunakan pita pelekat. Balut bekas silinder menggunakan aluminium foil. Lekatkan dengan pita pelekat supaya aluminium foil tidak tercabut. Masukkan lebihan aluminium foil ke dalam silinder. Inilah hasilnya. Imej yang dipaparkan oleh kamera lubang jarum akan kelihatan dalam keadaan terbalik.